dalam penyokong Guangzhou FC datang sokong seorang diri di Stadium Sultan Ibrahim. Baru-baru ini pula di media TikTok apabila kelihatan seorang penyokong Guangzhou FC datang ke Stadium Sultan Ibrahim memberi sokong kepada pasukan Guangzhou FC ketika menentang pasukan Johor Darul Takzim. Gelagat beliau telah dikongsikan oleh seorang pengguna TikTok yang kagum dengan semangat beliau datang ke stadium memberi sokongan. Beliau yang merupakan pelajar yang belajar di Singapura datang ke Johor semata-mata mahu melihat pasukan kesukaan beliau beraksi di pentas Asia Champions League. Semangat yang ditunjukkan wajar dicontohi oleh penyokong kita. Jika anda suka cara penyampaian saya dalam video ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dari channel ini. Assalamualaikum. Jumpa lagi.